Okey, kita tengok soalan nombor 3 ni. Tinggi asal pokok F ialah 9 cm. Tingginya ialah Y cm selepas X hari dan dihubungkan oleh persamaan. Ini dia, Y tu tinggi pokok 3/16 X. X tu adalah hari dan plus 9. 9 ni constant ya, dia pemalar. Pokok G mempunyai kadar pertumbuhan, kadar kadar bermaksud kalau dia bagi macam ni, ini persamaan ya. Jadi X ni adalah hari, ini adalah tinggi pokok. Jadi 9 ni adalah ni 9. 9 tu adalah dia punya pintasan Y. Ini asal pokok. Ini adalah kecerunannya 3/16 ni, bermaksud ni lah M dia. Itu kita faham tu, kita kena faham sikit-sikit macam tu. Okey. Pokok G mencapai 15 cm selepas 8 hari Ini dia Y. Ketinggian 8 ni adalah X hari. Tentukan satu persamaan untuk mewakili tinggi pokok G. Seterusnya nyatakan tinggi asal. Kadar pertumbuhan dia sama M dia sama, iaitu 3/16. Bermaksud kalau kita belajar, ingat Y sama dengan MX tambah C. C ni adalah pemalar Ini dia, kalau kita tengok persamaan yang dia bagi tu, ada bagi pokok F, Y sama dengan 3/16 X tambah 9. 9 ni pemalar pada ketinggian pokok tadi tinggi asal lah. Ni dia punya 3/16 adalah dia punya kadar itu kadar lah, iaitu X dia punya kecerunan pada garisan tu. Okey, mari tengok pokok tadi pokok G pula. Dia punya Y dia dia mencapai ketinggian 15 pada, untuk X hari untuk 8 hari. Jadi kalau kita tengok Y, dia kadar dia sama M. Jadi masukkan nilai untuk kita nak cari nilai constant iaitu pemalar pada pokok G. 15 Y cikgu ganti kat sini. Y sama dengan kadar dia, M dia sama 16, X dia adalah 8 hari kita, 8 C ni adalah constant, cikgu tulis G lah untuk pokok G. Jadi kita kecilkan dapat 2. So G tu adalah ni berkira sebelah, jadi tolak 15 tolakkan dengan 3/2. So 15 tolak dengan 1/5, jadi dapat 13 1/2 G. Ok, so soalan minta adalah, dia kata tentukan satu persamaan untuk mewakili pokok G. Jadi kita derive baliklah dia punya persamaan tadi, iaitu Y sama M sama, iaitu 3/16 X, G kita dah dapat tu, iaitu 13/5 kita tulis dalam pecahan tunggal lah 2 kali 13, 26, 26 tambah 1 27 per dengan 2. Ok, ini persamaan. Ok, kita persamaan ok. Seterusnya nyatakan tinggi asal. Tinggi asal G tak ni lah. Tinggi asal iaitu 13.5 cm lah, ataupun 27/2 cm iaitu tinggi asal, ataupun C tadi lah, iaitu 27/2 ataupun 13.5 cm. Itu je soalan nak.
So okay, eh, ingat boleh faham tu. Kalau tak faham, message je lah, eh, beritahu. So okay lah, eh, kita jumpa lagi.